Mahkamah Persekutuan telah pun memanggil fail ataupun permohonan Tun Dr Mahathir bersama dengan Khairuddin Abu Hassan untuk semakan review of the earlier decision of the Federal Court yang telah menolak permohonan kebenaran untuk merayu terhadap keputusan-keputusan Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Tinggi berkaitan satu perkara. Perkara ini adalah definisi penjawat awam yang menghantui sistem perundangan dan akan menghantui sistem perundangan dan kehakiman sampailah bila-bila sekiranya tidak diperbetulkan. Di pada hari ini, beberapa isu telah ditampilkan sebelum pendengaran permohonan tersebut. Yang pertamanya, rakan saya, Datuk Wira Farizam, bagi pihak responden, Najib Razak, telah bangkitkan isu sama ada keempat-empat hakim tertinggi yang telah dilantik oleh Yang Dipertuan Pembawah Duli Yang Dipertuan Agong pada 11 Julai baru-baru ini di atas nasihat Perdana Menteri sekarang iaitu Tun, yang juga merupakan pemohon dalam permohonan semakan ini. Permohonan yang pertama, Tun, sepatutnya mereka hendaklah menarik diri sebagai hakim Mahkamah Rayuan. Kebenaran untuk mengajukan ke Mahkamah Rayuan pada 5 bulan 11 yang melibatkan pemohon dia ialah Mohd Hafarizam terhadap anak buah saya berkenaan isu yang sama, isu penjawat awam. Dan saya mencadangkan dengan Tuan Haji Hani bersetuju adalah lebih elok untuk supaya hujahan berkenaan dengan pejabat awam itu diambil di sana daripada review di sini. Dan setelah mendengar hujahan kedua-dua pihak, Mahkamah Persekutuan bersetuju untuk menangguhkan permohonan semakan kehakiman ini sementara menunggu keputusan kebenaran merayu oleh Yang Berhormat Tuan Ibu terhadap Datuk Seri Mohd Najib berkenaan isu pejabat awam.